Saya dah mula memperjuangkan Ahli Sunnah wal Jamaah ini tahun ni ganap 20 tahun. Ganap 20 tahun. Apa yang dihadapi oleh Dr. Zamihan tu dah saya terima dan telah saya rasai. Kok kita nak negara kita ni kekal aman? Tak terjadi seperti apa yang telah terjadi di Libya, di Iraq, di Syria. Kita mesti memastikan kesemua penjawat awam. Begitu juga daripada yang di atas sampai yang di bawah, daripada menteri besar sampailah kepada yang paling rendah, kita mesti pastikan kesemua mereka adalah dari kalangan Ahli Sunnah wal Jamaah. Kita mesti menghalang ahli bid'ah daripada mempunyai kedudukan. Hari ini kita tempak, berjalan tempak, buat tak sempurna. Kita suruh rakyat kita berakidah dengan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Tapi kita tak cegah mereka daripada mendekati ahli bid'ah. Ini problem yang berlaku kepada ustaz-ustaz Ahli Sunnah wal Jamaah. Ajak orang kepada kebaikan. Apa kebaikan? Iaitu berakidah dengan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Tapi tak pernah cegah orang daripada kemungkaran. Apa kemungkaran? Kemungkaran Wahabi dan Syiah. Ada sebut Wahabi. Berpegang dengan Ahli Sunnah. Jangan lupa jauhkan diri daripada Ahli Bid'ah. Ini yang kita tak buat. Kita tak berani. Kita takut. Kita tak ikhlas. Ini yang saya perhatikan selama ini. Ya, Ustaz Tua Ahli Sunnah tak pernah sekali sebut Wahabi dalam hidup dia. Mencegah manusia daripada Wahabi, daripada Syiah, daripada Mu'tazilah moden. Mu'tazilah moden tu liberalism lah. Tapi saya tak ramah kalau liberalism ni sebab saya pelet cakap orang putih. Kita yang menyebabkan orang awam bingung, keliru. Takkanlah dia salah. Baru sebentar atau semalam ustaz sekian-sekian duduk bersyarah dengan ustaz sekian-sekian. Kok dia Wahabi, takkan ustaz sekian bersyarah dengan dia? Ada. Kita kena ingat. Itu sebab kita tak baca pula dah sekarang ini bab berkaitan dengan larangan duduk dengan ahli bid'ah. Dah kita tak sebarkan lagi aqwal ulama berkaitan larangan duduk dengan ahli bid'ah. Apa kata Ibnu Aunin? Orang yang duduk dengan ahli bid'ah, bid'ah tu yang paling besar kali hari ini Wahabi lah. 20 tahun dah Syekh mengalakaikan Johnny Wahabi macam ni. Wahabi apa dia? Musang bulu ayam. Ahli Sunnah macam musang bulu ayam. Agak betul tu, betul ya. Sebab itu saya minta Aswaja jangan fokus sangat Wahabi yang betul-betul Wahabi macam kat utara tu. Sebab kita dah kenal dah dia Wahabi. Dah tahu dah. Faham tak? Fokus pula yang paling payah sekarang ni iaitu apa? Orang baca hikam syarah ikut Wahabi. Ini orang awam ni tak faham ni dah. Tak apa sebab orang awam ni terkeluh. Oh, takkan dia Wahabi dia ngajar hikam. Takkan dia Wahabi dia ngajar Minhajul Abidin. Takkan dia Wahabi sekian. Nak lantik seorang jadi mufti di Terengganu. Tanya kepada Sultan Terengganu, tanya kepada Habib Umar bin Abdul Qadir Al-Aidarus, penasihat agama Sultan Terengganu. Macam mana, Bib? Orang ni layak ataupun tidak kita lantik jadi mufti Terengganu?
Nabi Umar kata dia tu Wahabi tu. Tak nampak pun Wahabi ya. Dasarnya Nabi Umar. Kan Nabi Umar Yaman, Nabi Umar Terengganu tu. Akhirnya Nabi Umar khabar, tuanku kalau nak tahu lebih lanjut boleh tanya Ustaz Fuad. Ini cerita bona. Wallahi wa billahi wa tallahi. Faham? Dan ni cukup sekali ceramah ni, tapi tu tak ada dah. Nak pergi London pula ni. Panik, panik dekat jibui ni dah. Tuanku Mizan panggil saya. Di istana Terengganu tu sebelah istana Perlis. Ayuh. Semualah. Okey, tanya Ustaz. Ni sekian sekian. Tuanku. Tuanku. Ha? Ini nas daripada saya sendiri. Tak ada perantaraan sanad dia dah. Ha? Tuanku. Saya pati. Nah. Tersatu-satu orang kampung dah masuk istana. Kalau bukan kerana persahabatan patik dengan tuanku, faham? Patik tak akan menceritakan benda ini supaya orang yang macam tu keluar daripada negeri patik. Faham? Oleh kerana sahabat, patik cerita. Kalau tuanku tak percaya, sebab jenis orang macam ni kalau kita tanya, you Wahabi ke tak? Siapa nak mengaku Wahabi? Gila kau. Orang gila yang mengaku Wahabi. Kalau tuanku tak percaya, tuanku panggil orang tu. Kemudian tuanku buat-buat macam Wahabi. Kata, saya tak suka lah tahlil, saya tak suka baca Yasin malam Jumaat, saya tak suka sekian-sekian. Apa jawapnya? Tengok-tengok tuan-tuan, botol dipanggil orang tu di Sultan Terengganu. Tuan-tuan berpura-pura ngobarkan sekian-sekian-sekian. Apa jawapan dia? Kalau begitu mujur lah tuanku. Dia kata, dah. Faham tak? You understand? Ada orang khabar kita bertoleransi, kita bersikap berlapang dada. Ni apa cerita? Kembali semula kepada pandangan ulama silam mengenai hubungan kita dengan ahli bid'ah. Dengan syok sendiri je. Tak dapat saya nak duduk dengan sebelah ahli bid'ah. Tak dapat dah tuan-tuan. Siapa yang dapat duduk dengan ahli bid'ah, saya respect dengan orang-orang yang macam ni. Apa kata Imam Al-Ghazali? Man satara anna bida'atahu falam takfa'anna ulfatuh. Sesiapa yang menyembunyikan bid'ahnya, sembunyi. Oh, saya ahli sunnah, saya asyari. Dia boleh sembunyikan bid'ah dia dengan pakaian dia. Hari ini Wahabi pun dah pakai selendang juga. Dah pakai selendang. Terperanjat je. Masya Allah, Wahabi pakai selendang. Nak khiamat ke dunia ni? Wahabi tuan-tuan dan perempuan pergi majlis cinta Rasul. La awla wala quwata illa billah. Yang saya 20 tahun main orang sorang ni, bid'ah ni, sasek ni, apa minyak wangi yang diberi di Ustaz Fuad tu dalam majlis maulid itu, minyak sonyonyong tu, kau tahu tak? Kata. Kau boleh sembunyikan bid'ah kau tu, tapi kau tak boleh sembunyi kawan kau. Kawan kau tu nunjukkan kau siapa? Sufyanu Thawri rahimahullah. Pergi ke Basrah. Dia lihat ada seorang namanya Rabi' bin Subayh. Dan dia tengok orang begitu memuliakan dia. Bukan cium tangan, cium kaki. Sufyan Thawri tanya orang, mazhab apa dia anuti? Orang tu mazhab apa? Jawab dia orang tu, dia bermazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan tanya pula di Sufyan Thawri rahimahullah,
Siapa kawan dia? Ha, siapa best friend dia? Kata dia, orang yang menganut fahaman qadariyah. Qadariyah, apa jawapan Sufyan Thawri? Labal huwa rajulun qadariyun. La, dia bukan al-sunnah tapi adalah pengikut madhab qadari. Kau nak tahu orang tu wahabi tak wahabi? Ha, tengok siapa sebelah dia. Siapa yang dia sokok? Siapa yang dia dokok? Siapa yang dia pertahankan? Disebabkan mereka pandai berpura-pura memakai pakaian ulama, tetapi sebaliknya mereka jauh daripada ahli sunnati wal jamaah. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah datang ke Baghdad, ke Iraq, seorang nama dia tuan-tuan dan perempuan, Musa As-Suduri bin Uqbah As-Suduri. Imam Ahmad bin Hanbal nak tahu orang tu ahli bid'ah ke ahli sunnah. Maka nak tahu orang yang datang ke Baghdad itu sama ada dia ahli sunnah untuk disambut, untuk disantuni, untuk diberikan tempat bagi dia mengajar dan sebagainya tuan-tuan dan perempuan. Maka Imam Ahmad bin Hanbal nak kenal, nak tahu dia itu ahli sunnah ke ahli bid'ah. Dia suruh seorang tengok, perhati, ada SB dia lah tuan-tuan dan perempuan. Dia menetap di mana? Rumah siapa yang dia tumpang? Bak kata pebidalan wa Arab inna tuyura ala ashkaliha taqa. Burung tu dia menginggap kek kawan-kawan dia bunga pati, sama mempati lah dia tak ada berkawan dengan bunga lang dah. Habis dia kan. Tu deh, pula payah bona, payah bona lah hidup ni. Sengaja dia kata Wahabi sekian sekian tak ada apa, tak ada apa-apa benda. Kau nak faham Wahabi, baca kitab Wahabi. Jangan baca kitab Ahli Sunnah yang nontang Wahabi. Orang Qabah kita bias. Ha, bias kau? Baca kitab Wahabi. Saya tunjukkan kitab Muhammad bin Wahab yang mengkapikan semua ha, umat Islam.